Thầy kính được hơi đó rồi. Kính được rồi. Kẹp rồi đó cả. Kính được. Mua được gạo đó hết cái tận đề. Lamborghini. Oh, tu dia. Dia pergi kat sana dah. Oh, tu dia. Dia pergi ke depan. Ada. Banyak sikit dia. Yang pergi ke kiri. Mana? Oh, ni. Kiri. Tak ada dah. Ni yang mati tengah satu. Dah lah tu. Mantai tepi tu. Tepi mantai. Hei, lelak kereta kalau kata apa je yang indah lah apa lah. Dia punya kereta. Dah lupa kaki kita. Kaki kita. Lamborghini sudah hilang. Lamborghini Gallardo mana-mana. Hilang aku nampak. Nampak sikit. Memang tak ada. Dia hurakan, hurakan. Sorry. Ada hak yang ada hurakan. Tadi tu Gallardo pasal. Dia tulis Gallardo belakang. Siapa dia boleh naik itu? Cina ke lah. Kalau cari kalau nak tahu kata kau tu main orang itu loh. Kalau aku dari Bukit Beta kat disko eh kelalu. Anu. Kata-kata tu saja terjalan pagi. Bodoh. Aku tengok dalam Facebook, dalam YouTube. Tak ada dah. Tak apa.